Hi, Doc. Assalamualaikum. Hi. Salam. Don't hate me, ya, Doc. Awak nyanyi, saya tak boleh bagi point apa-apa, Doc. I'm sorry for that. Because from the start till the end, you out of tune. Awak salah rumah. Ya? Daripada first, Doc, sampai last. Towards the end lah. Ya? Macam mana saya nak cakap? Sumbang lah awak nyanyi. All the way.